Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang terus bersama-sama dengan saya dalam YouTube channel Bedah Gusti, sebuah YouTube channel yang akan membedah pelbagai kisah kontroversi di dalam dunia Gusti dan juga bintang-bintang Gusti kegemaran anda. Minggu ini, di atas beberapa permintaan daripada rakan-rakan kita nak membedah tentang seorang lagi bintang Gusti yang menjadi kegemaran rakyat jelata, tidak lain dan tidak bukan, iaitu CM Punk. Jom bersama-sama dengan saya kita membedah kisah CM Punk. CM Punk ni ataupun nama sebenarnya Philip Jack Brooks telah lahir pada 26 Oktober 1978 di Chicago. Beliau ada 5 orang adik-beradik. Bapaknya adalah seorang engineer, manakala ibunya pula merupakan suri rumah sepenuh masa. Tapi masalah kepada bapa Punk ni, dia telah terlibat dengan satu masalah, iaitu ketagihan alkohol. Dan kerana benci dan menyampah tengok perangai bapaknya setiap kali mabuk sebaik saja lepas minum, maka Punk sejak awal remaja lagi telah memilih corak ataupun gaya hidup straight edge yang menolak minuman keras dan rokok. Macam mana Punk mula terlibat dalam Gusti? Beliau bermula dengan Gusti di sebuah promotion kecil di belakang rumah yang dipanggil sebagai Lunatic Wrestling Federation bersama dengan kawan-kawannya, dan tidak ketinggalan abangnya Mike Brooks pada pertengahan tahun 90-an. Dan Punk telah pun start menggunakan nama ring ataupun nama gelanggang CM Punk itu apabila pertama kalinya beliau telah digandingkan dalam satu pasukan yang diberi nama Chick Magnets bersama dengan pasangannya CM Venom, selepas seorang bintang yang seorang penggusti pada ketika itu yang tak datang, jadi Punk menggantikan tempatnya. Tapi tak apa, nanti kita cerita lagi tentang asal usul nama CM Punk ini. Selepas selesa bergusti di promotion yang kecil begitu, Punk melangkah lagi setapak dengan menyertai beberapa promotion indie di Amerika, khususnya di Ring of Honor, sehinggalah beliau menandatangani kontrak bersama WWE pada tahun 2005. Sepanjang 15 tahun kariernya di WWE dan industri Gusti, beliau telah memenangi kejuaraan WWE sebanyak 2 kali, kejuaraan heavyweight dunia 3 kali, dan juga kejuaraan ECW serta Ring of Honor sekali. Dan juga tidak ketinggalan, Punk turut memenangi kejuaraan beregu WWE bersama dengan Kofi Kingston serta bergelar juara antara benua, menjadikan beliau sebagai antara Triple Crown Champion yang juga terpantas dan paling singkat sekali dalam usaha proses tersebut, mengambil masa hanya 203 hari. Dan beliau juga telah dinamakan sebagai bintang terbaik WWE pada tahun 2011 dan juga dinamakan sebagai penggusti terbaik juga oleh Pro Wrestling Illustrated setahun kemudian. Pada tahun 2014, di atas beberapa masalah dan isu bersama dengan WWE, khususnya dengan rasa tidak puas hati akibat layanan-layanan WWE kepada bintang-bintang part-timer ketika itu, jadi Punk mengambil keputusan untuk keluar daripada WWE dan meninggalkan industri Gusti secara keseluruhannya. Tidak lama kemudian beliau mula berlatih dalam MMA dan beraksi bersama Ultimate Fighting Championship UFC pada Disember 2014. Perlawanan profesional UFC-nya pertama mengambil tempat di UFC 203 pada September 2016 menentang Mickey Gall, di mana kalau kita saksikan, Punk menjadi lauk dan kalah kepada submission hanya di pusingan pertama. Tidak berasa putus asa, Punk berlatih dan di acara UFC 225 pada Jun 2018 sekali lagi Punk mencuba nasib dalam gelanggang Octagon dengan menentang Mike Jackson. Tetapi kedua-dua mereka seri, tak ada menang, tak ada kalah. Dan akibat daripada performance yang tidak berapa cantik dalam perlawanan tersebut, kedua-dua mereka telah pun dilepaskan. Dan akhirnya Punk
menandatangani kontrak sebagai pengulas di Cage Fury Fighting Championship sehingga kini. Di samping bergusti, di samping beraksi MMA dan sebagainya, Pang juga sudah mula aktif dalam industri lakonan, di mana beliau telah pun membintangi sebuah filem berjudul Girl on the Third Floor pada tahun 2019 dan juga Rabbit, dan juga beliau turut membuat beberapa penampilan sebagai pengacara, seperti mana yang kita lihat baru-baru ini beliau muncul sebagai salah seorang host dalam rancangan WWE Backstage terbitan Fox Sport 1. Beliau di bawah kontrak Fox dan bukannya WWE ketika mengendalikan rancangan tersebut. Jadi itu antara cerita-cerita sepanjang karier Pang ketika bergusti daripada awal sehinggalah beliau memilih untuk bersara. Jadi sekarang kita nak fokus pula kepada beberapa fakta yang mungkin kita tidak berapa tahu tentang CM Pang ataupun jarang-jarang diwar-warkan di media. Di samping seorang penggusti yang terrific, yang hebat dan juga seorang yang pandai menggunakan mic, Pang juga sebenarnya pandai bermain saksofon. Beliau telah mula bermain saksofon ketika di awal usia remaja lagi dan memilih untuk bermain saksofon berbanding alat-alat muzik yang lain kerana katanya ketika itu saksofon yang paling murah untuk disewa di tempatnya. Pang juga kata beliau tak pandai sangat baca not-not muzik itu, tetapi beliau merupakan seorang yang mempunyai telinga yang tajam dan mampu untuk bermain lagu-lagu yang disukainya hanya dengan mendengar dan boleh diterjemahkan ke dalam permainan saksofon. Di samping itu, Pang juga merupakan seorang pescatarian. Menatang apa pescatarian ya? Dia merupakan macam satu golongan macam vegan juga, tak makan daging, tetapi yang golongan ini, pescatarian ini, mereka tidak makan daging tapi masih makan ikan. Kalau vegan dia memang tak makan langsung benda-benda berdarah ni kan. Dia macam vegan tapi ada cheat sikit lah, dia orang makan ikan tapi tak makan daging. Apabila kita bercerita tentang CM Pang, mesti kita akan mengaitkan dengan Ring of Honor, kerana di sinilah Pang mula mencipta nama dan dikenali di kalangan peminat-peminat gusti seluruh dunia. Ring of Honor ini merupakan sebuah promotion gusti yang telah diasaskan oleh Rob Feinstein pada tahun 2002. Selepas ECW tutup kedai dan dibeli oleh WWE, maka Rob Feinstein telah memulakan satu lagi promotion, dan promotion ini berjaya membina tapak dan foundation yang kukuh, terus-menerus menerbitkan siri-siri gusti dalam kejohanan bersifat tempatan dan antarabangsa pada setiap bulan. Dan pada tahun 2002 itu juga, CM Pang telah pun muncul pertama kali di situ dan tak mengambil masa yang lama terus mencipta nama dan mula terlibat dengan beberapa feud utama di sana, antaranya menentang Raven dan sebagainya pada tahun 2003. Dan berjayanya Pang di Ring of Honor ketika itu turut melayakkan beliau untuk menjadi salah seorang jurulatih dan juga ketua jurulatih di Ring of Honor, Akademi Latihan Gusti di ROH itu. Pengalamannya itu telah pun membantu ramai bintang-bintang yang ketika itu sedang meningkat naik. Antaranya adalah seperti Daniel Bryan. Okey, kita cerita balik tentang singkatan CM itu. Ramai yang tahu bahawa CM itu merujuk kepada Chick Magnet macam saya katakan tadi. Ada juga yang kata ia adalah singkatan kepada Chicago Med, ada juga Cookie Monster dan sebagainya. Tapi menurut kata Pang, asalnya CM itu adalah singkatan kepada Chick Magnet lah. Mana ketika itu beliau telah pun digandingkan dalam satu pasukan tag team, dan salah seorang daripada anggota tag team itu pada hari tersebut tak dapat datang dan beliau terpaksa gantikannya. Dan oleh kerana waktu itu beliau tak bersedia pun, ring gear semua tak ada, dia just masuk dalam gelanggang tu dan menjadi lauk lah dalam perlawanan tersebut. Tapi nama CM itu terus melekat sampaikan ramai yang terus memanggilnya sebagai Chick Magnet Pang. Dan mungkin kerana berkat singkatan nama Chick Magnet itu menyebabkan Pang ketika di WWE menjadi antara salah seorang daripada bintang yang agak Casanova lah. Mana sepanjang bergusti di WWE, Pang telah terlibat dengan dalam hubungan bersama dengan beberapa bintang-bintang wanita di situ, antaranya seperti Maria Kanellis dan juga Beth Phoenix, Lita dan akhir sekali AJ Lee yang kini menjadi isterinya. Warrior juga dia ni.
Dalam gusti, biasanya seseorang penggusti itu akan diberikan satu karakter yang berlainan dengan personaliti asalnya. Tetapi berbeza dengan CM Punk kerana karakter yang ditonjolkan di dalam TV itu sebenarnya adalah karakter dirinya sendiri. Kerana CM Punk menampilkan image dan gimmick seorang straight edge, dan itulah yang beliau lakukan di dunia sebenar kerana beliau tidak pernah mengambil sebarang minuman keras, dadah dan tidak merokok. Dan ketika tahun 2003 sekitar bulan Julai, Punk juga pernah muncul sekejap di TNA Wrestling. Ketika itu bintang-bintang di ROH dibenarkan untuk bergusti di promotion-promotion lain, dan Punk telah pun mengambil kesempatan tersebut untuk bergusti mencari pengalaman di TNA. Malangnya ianya tidak bertahan lama apabila Punk meninggalkan TNA pada tahun 2004. CM Punk menandatangani kontrak pada tahun 2005 dengan WWE, dan masalahnya pada ketika itu beliau masih lagi ada kontrak bersama Ring of Honor. Jadi menariknya pada ketika itu di saat-saat dah last-last Punk bersama dengan ROH, beliau telah pun memenangi kejuaraan dunia Ring of Honor, dan pada ketika itu dah mula zaman internet kan, jadi orang dah tahu dah dan juga baca berita tentang Punk akan sign dengan WWE tidak lama selepas itu. Dan kerana ini dijadikan salah satu daripada macam storyline jugalah apabila Punk dikatakan menjadi mangsa cemuhan dan kritikan peminat-peminat tegar ROH ketika itu kerana mendakwa Punk dah pun menjual diri dan sebagainya kepada WWE. Dan Punk mengambil kesempatan itu untuk memulangkan paku buah keras kepada para peminatnya, sampaikan pada satu ketika Punk menandatangani kontrak WWE di atas bengkung kejuaraan ROH. Orang kata macam satu penghinaan jugalah kepada kejuaraan utama ROH ketika itu. Dan atas sebab itulah Ring of Honor menamakan zaman ketika Punk menjadi juara ketika itu sebagai Summer of Punk. Tapi nasib baik beberapa hari atau minggu sebelum Punk betul-betul keluar daripada ROH, beliau sempat melepaskan kejuaraan tersebut kepada individu lain. Perkara inilah juga yang telah pun digunakan dalam storyline perebutan kejuaraan WWE pada tahun 2011. Lebih kurang cerita dia macam itulah. Punk mengancam untuk membawa kejuaraan WWE keluar ke tempat lain. Dan semasa Punk masa mula-mula dibawa masuk ke WWE ni, kebanyakan daripada pegawai-pegawai di WWE tidak berasa yakin. Dia kata, boleh ke budak ni nak bergusti ni? Yalah, kalau kita tengok badan Punk pun tak adalah sebesar ataupun sesado macam penggusti-penggusti lain yang dikatakan sebagai menjadi kegemaran Vince McMahon. Punk hanya mempunyai badan yang biasa je, tetapi antara individu yang banyak membantu dan push nama Punk untuk terus ke puncak dan meyakinkan pihak pegawai WWE ketika itu, terutamanya Vince McMahon, adalah Paul Heyman. Punk merupakan Paul Heyman guy yang sebenar lah, kerana Paul Heyman yang banyak memberikan bantuan kepadanya dalam usaha untuk mencipta nama di WWE. Jadi itu dia antara cerita-cerita yang boleh kita bedah tentang CM Punk. Dan satu perkara yang masih lagi bermain di fikiran kita apabila menyebut tentang CM Punk ini adalah insiden pipe bomb pada tahun 2011 di sebuah acara Monday Night Raw, sebuah promo yang boleh dianggap sebagai antara promo yang paling baik pernah dilontarkan oleh seorang penggusti dalam sesebuah rancangan gusti. Pada ketika itu John Cena telah pun bertemu dengan R-Truth dalam perlawanan meja di acara kemuncak Monday Night Raw. Semasa perlawanan itu berlangsung, Punk telah pun muncul dan telah mengganggu Cena sehingga menyebabkan Cena tersasar fokusnya dan menyebabkan R-Truth berjaya men-spear Cena ke meja dan memenangi perlawanan tersebut. Seminggu sebelum itu, Punk telah pun memenangi number one contendership sebagai pencabar utama untuk kejuaraan WWE dengan menewaskan Rey Mysterio dan Alberto Del Rio, dan beliau akan menjadi number one contender di acara Money in the Bank 2011. Selepas memenangi perlawanan tersebut, Punk berkata bahawa kontraknya akan tamat pada malam acara Money in the Bank itu, dan beliau kata beliau akan belah daripada WWE dengan membawa bersama tali pinggang ataupun bengkung kejuaraan WWE bersamanya. Dan oleh kerana itu,
dalam promo pipe bombnya pada ketika itu, beliau telah pun melontarkan satu siri kata-kata yang telah mengejutkan ramai pihak. Katanya, sebelum aku belah bersama dengan kejuaraan WWE, ada banyak benda yang aku nak luahkan. Aku tak bencikan kau, John. Aku pun sukakan kau, tapi aku bencikan idea yang mengatakan kau ini adalah paling bagus daripada ramai-ramai. Aku sebenarnya lagi bagus. I am the best in the world, kata Punk. Satu benda yang kau bagus daripada aku adalah mencium buntut Vince McMahon ataupun membodek bos WWE itu. Dan dalam promo inilah Punk telah menyebut nama-nama seperti Hulk Hogan dan Dwayne Johnson dan menggelarkan mereka ini sebagai orang kata apa, pet ataupun binatang peliharaan kepada Vince McMahon. Beliau juga sempat mengungkit kembali bagaimana Paul Heyman nampak potensi dirinya ketika mana orang lain tak nampak, dan juga membandingkan dirinya adalah sehebat Brock Lesnar, seorang lagi Paul Heyman guy pada waktu itu. Punk juga berkata tak ada orang boleh sentuh dia, dan dia juga mempersoalkan kenapa dia tidak ditampilkan dengan banyak dalam merchandise di WWE. Juga beliau mempersoalkan kenapa Dwayne The Rock Johnson dinamakan sebagai main eventer di WrestleMania, bukannya dia. Dia kata sampai ke tahap dia rasa nanti sampai masa mungkin dia nak mempertahankan kejuaraan WWE yang ada bersamanya itu di New Japan Pro Wrestling ataupun Ring of Honor. Dalam promo ini juga Punk sempat menyerang Vince McMahon dengan berkata, aku rasa syarikat WWE ini akan bertambah baik selepas matinya Vince McMahon. Tapi asalnya tak juga, kerana ia akan diambil alih oleh anak perempuannya yang bodoh dan juga menantunya yang dungu itu. Ketika mempersoalkan tentang kempen anti-bully WWE inilah, rasanya macam dah melarat-larat Punk punya promo itu, dan akhirnya mic beliau telah pun ditutup dan beliau diarah untuk berhenti daripada meneruskan kata-katanya. Ramai yang bertanya dan keep wondering, adakah promo Punk ataupun pipe bomb Punk ini adalah scripted ataupun benar-benar diluahkan oleh Punk, maksudnya off script lah. Tetapi di dalam dokumentari CM Punk, beliau mengatakan bahawa promo ini memang telah dirancang lebih awal oleh pihak WWE, di mana Punk sendiri yang menulis skrip tersebut dan telah pun diluluskan oleh Vince McMahon. Cuma ketika beliau melontarkan promo tersebut, beliau telah pun off script, baca skrip sikit and then dia off script, dia just bercakap apa yang dirasakannya perlu pada hal tersebut. Dan kata Punk dalam dokumentarinya, selepas beliau balik ke belakang tabir, sebaik saja habis promo pipe bomb itu, Vince memandang ke arahnya dan tersenyum sambil berkata, aku tercium bau duit. Merujuk kepada kontroversi yang dicipta oleh Punk itu, yang mampu menarik lebih ramai peminat dan penonton untuk terus menyaksikan WWE. Secara rumusannya, insiden pipe bomb yang dilontarkan oleh CM Punk itu sebenarnya adalah work shoot, kita panggil lah. Maksudnya promo yang dirancang, cuma dia telah pun dicampur adukkan ataupun ditambah rencahnya dengan menyebut benda-benda yang tidak tulis dalam skrip, tapi ia tetap direstui oleh Vince McMahon asalkan ia mendatangkan duit. Baik, jadi itu dah cerita tentang CM Punk yang boleh kita kongsikan dan bedah pada kali ini. Dan kini CM Punk masih lagi menyembunyikan dan merahsiakan statusnya sama ada beliau ingin kembali ke pentas WWE ataupun sebaliknya. Hubungannya dengan WWE juga dikatakan masih lagi samar-samar, tetapi saya pasti setiap perkara ataupun masalah yang dihadapi antara Punk dan WWE itu pasti dapat diselesaikan tidak lama lagi, dan tidak mustahil Punk akan muncul semula di WWE satu hari nanti. Terima kasih kepada anda semua yang sudi menonton. Jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi pada edisi Bedah Gusti yang akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.